Seorang pejabat awam dan nelayan dihadapkan ke Mahkamah Majlis Distrik Johor Bahru atas pertuduhan mengedar dadah jenis syabu seberat 5.377 kilogram. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majlis Distrik Arsalini. Mengikut kertas pertuduhan, Ahmad Fadil Ghazali, 34 tahun, bersama Muhammad Firdaus Ishak, 29 tahun, dipercayai melakukan perkara itu pada pukul 9 malam 6 Mac di Pantai Forest City, Iskandar Puteri, Johor. Pertuduhan dibacakan mengikut Seksyen 39B-1-2 Akta Dadah Berbahaya 1952, Pindaan 1980 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 39B-2 Akta Sama dibacakan bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan boleh dihukum gantung sampai mati atau penjara seumur hidup, juga sebatan tidak kurang 15 sebatan. Majlis Distrik menetapkan sebutan semula kes pada 22 Mei hadapan.